Overall saya rasa casing Tecware Quad ni memang kemah-keming. Kalau tanya saya berapa bitek, saya 8 bitek. 2017. Saya bagi tahu kepada anda yang Tecware Quad ialah sebuah casing yang kemah-keming atau dalam bahasa KL mantul, mantap kan. Dan 2020 Tecware bagi satu sentuhan yang saya consider dia sebagai magical touch dekat Tecware Quad, jadi Tecware Quad TG yang ada di tepi saya ni. Ni kan, tuan-tuan, puan-puan, ni ialah beast, raksasa. Walaupun dia kecil, dalam dia ada Ryzen 5 3600 XT, kemudian saya sumbat masuk RTX 3070 dan juga ada satu all-in-one liquid cooler yang bersaiz 240. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Dalam video kali ini saya akan review casing terbaru dari Tecware iaitu Tecware Quad TG. Tapi sebelum tu, kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia tu. Jom! First kali saya nak buat satu confession. Saya nak buat satu pengakuan yang kebanyakan casing yang datang sekarang tak mampu buat saya rasa wow. Kebanyakan casing sekarang saya rasa dia pakai frame yang sama, cuma dia tukar front panel saja. Kemudian dia claim macam the best airflow casing untuk 2020, the best RGB casing untuk 2020, which is boring. But Tecware dia berjaya bawa satu konsep yang mantap dekat Tecware Quad TG ni without RGB. Bukan sahaja minimalis dan clean, tapi casing ni dia ala-ala ada random pixel untuk dia punya corak tu lah. Design front panel dan juga top panel dia tu sama, tapi itulah yang buat casing ni nampak sistematik. Nak kata simetri macam tak berapa kena, tapi dia punya design tu memang nampak elegan lah. Kiri kanan casing ni ada tempered glass, benda yang sangat genius bagi saya, sebab kalau kita nak show off belah kanan pun tak ada masalah, sebab kita boleh show off graphic card yang ada dalam casing kita. Dan kalau kita nak show off kita punya RGB RAM ataupun all-in-one liquid cooler yang kita pakai tu pun tak ada masalah, sebab dekat belah kiri pun dia pakai tempered glass. So kiri kanan untuk casing ni memang dia dapat capai objektif kita untuk riak takabur dan ujub. Kalau kita upload dekat group PC Gaming Community Malaysia, of course for sure kita akan dapat like dan juga komen yang banyak, sebab orang boleh nampak apa hardware yang kita guna dalam casing ni. Kemudian dari segi build quality pula, saya boleh garanti kepada anda build quality dia mantul bosku. Kalau kita ketuk kan, kita memang dapat rasa, kita dapat feel dia punya binaan tu solid. Dia punya frame tu pakai fully steel bosku. Kemudian masalah yang biasa kita jumpa dekat mana-mana casing yang bersaiz kecil ni ialah dia punya airflow ataupun aliran angin dia lah. Untuk Tecware Quad TG ni by default dia dah datang dengan satu kipas yang bersaiz 200mm sebagai intake fan. Kemudian dia ada satu exhaust fan yang bersaiz 120mm dekat belakang. Kat atas ni kan, kita boleh mount dua kipas yang bersaiz 120mm ataupun kita boleh letak radiator macam saya tunjuk kepada anda sekarang. Dan yang buat saya lagi kagum dengan Tecware Quad TG ni, dia punya front panel dengan frame casing tu jarak dia agak jauh, jadi angin boleh masuk tanpa sebarang masalah. Lagi dia bagi kepada kita satu magnetic filter supaya dapat tapis debu yang nak masuk ke dalam casing ni. Salah satu benda yang saya nak puji Tecware yang saya rasa memang mereka genius ialah dari segi part allocation. Okey, by part allocation ni saya nak tunjuk di bahagian dia punya atas, dia punya top panel. Okey, bila kita buka dia punya top panel, kita akan nampak ada satu magnetic filter yang sangat besar ni, which is magnetic filter yang saiz ni ada juga di bahagian hadapan yang saya cerita tadi lah. Okey, kita tengok dia punya susunan ataupun dia punya kompartmen di bahagian top panel ni, dia bahagikan kepada dua kompartmen. Satu kompartmen yang kita boleh letak kipas yang bersaiz 120mm belah kiri, kemudian ada satu kompartmen yang tak ada benda yang kita boleh mount dia belah kanan, which is ini ialah kompartmen untuk graphic card. So kalau kita pakai all-in-one liquid cooler macam saya guna sekarang, dia tak akan ganggu bahagian graphic card. That's why bab ni saya memang puji Tecware gila-gila. Benda dia simple je, tapi
tak banyak brand yang fokus kepada benda-benda macam ni. Kebanyakan brand dia fokus kepada exterior je. Letak, apa kita cakap, RGB, letak mesh supaya nampak lawa, supaya ada benda yang mereka boleh jual lah. Dan benda ni, Tecware tak ada fokus pun dekat mereka punya website. Dan saya lupa nak share dengan anda I/O connection untuk Tecware Quad ni. Dia datang dengan power button, reset button, HD audio dan juga 2 USB 3.0. Dan benda rare yang ada dekat Tecware Quad ni ialah kebanyakan casing untuk tahun 2020 dia datang dengan 2 slot hard disk bay 3.5 inci. Tapi untuk Tecware Quad TG ni, walaupun saiz dia kecil, dia offer kepada user 4 slot hard disk 3.5 inci dan juga 4 slot SSD 2.5 inci. Rare babe. Untuk kabel management pula bagi saya okey lah. Untuk sebuah casing berbentuk cube, saiz M80X dan juga dia punya motherboard tu horizontally mounted ataupun terbaring macam ni lah. Even Tecware ada bagi kepada kita rubber grommet dekat tengah-tengah tu supaya kabel kita nampak lebih kemas. Untuk laluan kabel PSU 8 pin dekat atas motherboard pun dia ada bagi satu space untuk kita selit masuk dekat situ lah. Alright, overall itu sahaja untuk Tecware Quad TG. Apa yang saya puji tentang casing ni betul-betul ikhlas datang dari hati saya. Tecware tak ada bayar saya untuk semua pujian-pujian tu. Cuma sebelum anda beli, saya nak highlight beberapa perkara supaya anda tahulah. Yang pertama dari segi pemasangan hardware ke dalam casing ni sedikit tricky sebenarnya. Kalau nak screw motherboard ke casing ni ataupun motherboard tray tu, kita kena buka dulu mount radiator yang ada dekat atas ni. Kalau tak nak buka pun cuma setengah part tu macam susah sikit kita nak screw. Dan untuk kabel root pula, saya suggest Tecware bagi satu laluan kabel khas dari I/O from panel ni ke motherboard supaya lagi senang untuk kita buat kabel management. Tak adalah kita nampak kabel tu jatuh berjuntai dari atas ke bawah. Last kali saya nak highlight tentang dia punya tempered glass. So tempered glass macam saya bagi tahu kepada anda, dua-dua belah kanan dan kiri ada tempered glass, yang mana dengan tempered glass ni kita boleh nampak apa yang ada di dalam kita punya casing ni. Cuma dia macam backfire sikit sebab kita nak show off bahagian atas, automatically kita akan tunjuk bahagian bawah kita, yang mana dekat bahagian bawah ni terlampau messy. So orang tengok atas tu macam wow, lawa gila PC dia babe. Tapi bila orang turun ke bawah sikit, papak bersepah. So that's why dia macam apa kita cakap, contradict lah. So saya suggest sama ada Tecware buat satu bahagian bawah ni dia pakai besi ke, ataupun kalau dia tak nak pakai besi sekalipun, bahagian bawah ni dia kasih tinted gelap supaya orang tak nampak kereta tu menari kan. So kalau anda berminat untuk beli Tecware Quad ni, harga dia RM289 Malaysia. Kalau anda tak kisah invest mahal sikit dekat casing, yes, saya rasa berbaloi untuk anda invest dekat Tecware Quad TG ni. Terima kasih kerana menonton. Biar boh, jumpa lagi.